Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda sedang cari laptop kan? Ini adalah video yang tepat untuk anda Sebab saya akan kongsikan dengan anda 5 laptop terbaik untuk Julai 2023 Dari harga yang rendah Sampailah yang mahal Bangsawan punya Dari kegunaan biasa Sampailah heavy usage Nak guna untuk main game Nak guna untuk edit video Nak guna untuk autocad Semua boleh Tanpa berlengah lagi Anda bersama saya Asraf Jafri Dalam channel YouTube MonaLiza Kalau anda belum tekan butang subscribe Pastikan anda tekan butang subscribe Dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia Jom Um Okey guys, kita mulakan dengan laptop bajet untuk kegunaan cikgu, untuk kegunaan student, untuk kegunaan office dahulu. Harga dia bawah RM2,000 Malaysia iaitu Asus VivoBook 15. Harga dia dalam RM1,699 Malaysia. Of course, kalau anda nak cari laptop yang lagi murah compare dengan Asus VivoBook 15 ni, ada. Tapi bila kita tengok dia punya spesifikasi, saya test dia punya performance, saya tak recommend anda beli. Nak load satu-satu apps tu pun ambil masa yang agak lama. So, untuk As untuk Asus VivoBook 15 ni, dia punya spesifikasi dia pakai Intel Core i3, RAM dia 4GB, storage dia NVMe SSD 5, 512GB. Dia punya size screen ialah 15.6 inci dengan resolution Full HD. So, kalau anda nak guna untuk layan movie, memang dah cantik dah. Lepas tu, Windows 11 datang dengan Microsoft Office Home and Student secara percuma. Untuk laptop ni kan kegunaan biasa memang tak ada masalah anda nak guna untuk typing anda nak guna untuk masukkan data anda nak surf internet anda nak layan YouTube anda nak tengok movie dekat Netflix memang ok sangat-sangat dia punya screen tadi pun full HD actually bila kita bercakap tentang laptop budget yang harga dia plus minus RM1,500 Malaysia kebanyakan brand dia bagi spesifikasi yang mantap kepada kita dia, dia bagi prosesor yang cantik kepada kita dia bagi storage yang cantik kepada kita tapi dia akan tarik resolution screen dia akan bagi HD sahaja Macam contoh Lenovo Lenovo V14 yang famous sebelum ni Tapi untuk Asus VivoBook 15 ni Dia bagi resolution Full HD So image yang kita nampak tu Memang cantik lah Cuma ada dua benda yang anda kena take note Tentang Asus VivoBook 15 ni Yang pertama prosesor untuk dia punya uh, Yang mana Yang pertama prosesor dia adalah Prosesor generasi yang agak lama Iaitu Intel Core i3 10 Gen Generasi ke-10 Untuk makluman anda Kita berada di generasi yang ke-13. Cuma disebabkan kita sedang sembang sebuah laptop yang performance dia entry level punya Perbezaan performance antara I, i3 10 gen dengan i3 13 gen tak ada, tak ada beza yang ketara. Dia punya perbezaan tu tak signifikan. Anda boleh abaikan. Saya just nak bagi tahu anda sahaja. Yang kedua, dia punya RAM 4GB which is untuk 2023 RAM 4GB memang tak mencukupi. Nak tak nak anda kena upgrade dia punya RAM jadi at least 8GB. So harga dia RM1699 Malaysia. Upgrade dia punya RAM maybe anda kena bayar sekitar 1799 ringgit Malaysia. Okey, itu laptop yang pertama. Yang kedua, harga dia masih lagi bawah 2000 ringgit Malaysia. Spesifikasi dia upgrade sikit compare dengan tadi dan dia macam dah nampak sinar-sinar pintu gaming tu. Ha, ah, laptop yang saya maksudkan harga dia sebenarnya 2299 tapi latest ni pada bulan lepas harga dia jatuh jadi 1999 iaitu HP 15S 15S dia punya spesifikasi dia pakai Ryzen 5, RAM dia dah pun 8 GB, storage 512 GB, PCIe NVMe SSD. Lepas tu dia punya graphic card dia pakai integrated graphic AMD Radeon. Dia punya size 15.6 inci, Windows 11 and dah pun datang dengan Microsoft Office Home and Student secara percuma sama dengan tadi dia dia punya ken, kalau kenapa in case in case anda tertanya-tanya kenapa harga dia jatuh habis cerah 2299 jatuh sampai 1999 adakah performance dia teruk feedback negatif dari pengguna pembeli-pembeli sebelum ni tinggi no no jawapan dia sebenarnya bu, bukanlah sebab dia produk yang tak bagus tapi sebab keluarnya laptop model baru yang mempunyai spesifikasi yang lebih baru kalau tadi kita bercakap Ryzen 5 yang mana HP 15s ni dia pakai Ryzen 5 5000 uh, 5000 manakala yang baru dia keluar Ryzen 5 7000 ah uh, cuma sekali lagi saya nak bagi tahu kepada anda kita senang sembang satu entry level punya produk so perbezaan untuk generasi tu tak memberi perbezaan performance yang sangat ketara so anda boleh abaikan model baru anda beli je model ni dah memadai macam saya bagi tahu model ni HP 15 s Ryzen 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 5 ni dia macam kita dah kita dah start boleh main benda-benda yang heavy sikit. Ah ha, dia bukan masuk ke dalam dunia gaming belum lagi. Dia tak boleh nak main game yang berat-berat tapi kalau anda nak main game yang ringan macam Valorant lepas tu Dota 2 anda main dengan very low setting ataupun anda rendahkan resolution 720p lepas tu anda boleh main dengan mid setting dah. Ah ha, that's why bagi saya dia belum masuk ke dalam dunia gaming cuma dengan laptop ni dia dah nampak dah bayangan dunia gaming tu sinar cahaya dari pintu dunia gaming macam tu. So, Sebut tentang gaming, kita pergi ke laptop yang ketiga which is MSI GF63. Actually, kalau anda tanya saya, the best gaming laptop bawah RM4,000 Malaysia, ini yang paling saya recommend. Walaupun harga dia tak cecah RM3,000 Malaysia. Untuk MSI GF63, harga dia hanya RM2,799. Kalau dulu, harga dia RM3,399 tapi disebabkan keluarnya prosesor baru, grafik kad baru. So, harga dia jatuh-jatuh-jatuh jadi RM2,799. Saya dah review laptop ni sebanyak dua kali dan performance dia memang mantap gila. Saya dia, dia macam ni oh, actually dari harga 2000 hingga 3000 ringgit Malaysia ada banyak ada banyak laptop yang saya skip ada laptop yang guna Intel Core i5 ada laptop yang uh, guna Intel Core i7 ada yang pakai MX series punya grafik tapi bila kita bandingkan semua laptop tu dengan MSI GF63 yang saya recommend ni performance dia langit bumi guys performance dia langit bumi anda boleh buat banyak gila kerja dengan MSI GF63 kalau nak dibandingkan dengan laptop-laptop lain yang dari 3, bawah dari tiga, bawah dari RM3,000 Malaysia. Ini graf gaming yang saya dapat. Anda boleh tengoklah untuk Dota 2, Apex Legends, GTA 5 untuk Valorant. Boleh main tanpa ada sebarang masalah. Untuk game Cyberpunk, game AAA yang memang demanding grafik dan juga dia punya processor tu, kita boleh main dengan very low setting. Kalau anda nak main dengan high setting ataupun anda nak main dengan FPS yang stable, anda boleh rendahkan dia punya resolution. Laptop ni disebabkan laptop gaming bagi bagi saya design dia sangat-sangat atraktif, sangat-sangat menarik. Actually bawah dari sebut bawah-bawah dari RM4000 Malaysia ada satu laptop yang saya kira okey untuk untuk anda tengok iaitu Asus Tough Gaming A15 yang mana dia pakai Ryzen 7 dengan RTX 3050 Ti, satu grafik card yang latest juga. Tapi isu dia dia, dia punya performance memang okey anda nak guna untuk gaming mantap. Cuma cuma isu dia dekat thermal lah memang panas guys kalau anda nak beli laptop tu anda kena beli cooler untuk laptop kena tambah external cooler something like that ok itu laptop yang ketiga which is MSI GF63 Asus tuf A15 tu saya tolak tepi so sekarang kita pergi ke laptop yang keempat laptop yang keempat ni harga dia dah mahal kalau kita nak anda nak beli dia memang kita kata heavy user lah laptop ni ialah laptop Acer Predator Helios Neo 16 ini adalah laptop terbaru dari Acer bukan sahaja spesifikasi baru tapi desain dia pun mempunyai nafas yang baru sangat fresh punya saya baru saja review laptop ni dan ditegur oleh Acer kerana downgrade laptop mereka saya beritahu dalam video saya laptop dia punya screen ialah full HD sedangkan dia pakai WXGA which is dia lebih tinggi sikit compare dengan full HD dia belum sampai 2K Even dia tak sampai separuh pun Antara 2K dengan Full HD Dia atas sikit je Sebab dia punya size 16 inci Bukan 15.6 inci Tapi itulah Acer berkeras yang dia punya spesifikasi Tinggi gila Compare dengan apa yang saya cerita Cuma saya tak nafikan Yang performance dia gila mantap weh ah ha, gila mantap Dari segi gaming okey. Lepas tu dia punya thermal performance pun Cantik Memang sejuk punya Adalah certain uh, Certain keadaan Bila kita main game yang demanding Macam Apex uh, Macam uh, Cyberpunk memang suhu dia naik lebih dari 80 darjah tapi kebanyakan masa memang suhu dia stable bawah dari 80 darjah that's why saya recommend anda beli Acer Predator Helios Neo 16 anda nak guna untuk edit uh, edit video Adobe Premiere eh. anda nak main dengan klik 4K pun dah tak ada masalah dah dah tak ada masalah boleh boleh play dia punya playback tanpa tanpa sangkut-sangkutlah smooth je satu per dua okey dan last kali, yang ni memang saya kira Uh, kalau anda jana pendapatan menggunakan laptop anda berbaloi beli tapi kalau anda sekadar nak guna untuk gaming anda sekadar nak guna untuk presentation dekat college anda saya tak recommend lah dia macam overkill untuk anda kalau anda seorang content creator anda guna untuk edit video ataupun anda nak guna untuk anything yang boleh menghasilkan duit dari laptop tu boleh anda beli iaitu Asus ROG Strix G16 yang guna Intel Core i7 13th gen dengan RTX 4070 performance dia tak payah cerita memang mantul gila tak kisahlah anda nak main game yang biasa ke game triple A ke everything dia boleh run dengan sangat baik dan eh, sangat baik pemilihan screen full HD terhadap sebuah laptop 15.6 inci adalah satu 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 apa satu langkah yang sangat tepat dibuat oleh Asus. Design untuk laptop ni tak bayar cerita cantik gila lah yang actually person dalam saya punya personal record eh Uh, Asus ROG Strix G60 ni masuk dalam top 3 lah. Yang pertama paling saya suka ialah Asus Zephyrus. Yang kedua saya suka MSI Ghost ataupun GS Series. Dan yang ketiga Asus ROG Strix G60 ni lah. Dekat depan dia tu ada light bar yang betul-betul attractive. Dia RGB tapi kalau kita nak tukar kepada satu color pun tak ada masalah punya lah. Sekali lagi untuk laptop ni kalau anda just nak guna untuk belajar, nak guna untuk untuk yelah kita kata bukan uh, generate income dari dia saya tak recommend better anda balik ke Acer Predator Helios Neo the 16 tadilah itu 5 laptop yang saya nak recommend kepada anda kalau anda berminat untuk beli laptop dan anda tak tahu nak pilih spesifikasi macam mana anda boleh tinggalkan uh, komen anda anda boleh tinggalkan anda punya anda punya pertanyaan tu di ruangan komen saya nak guna kesempatan ni untuk iklankan kepada anda actually pada akhir bulan ni 27 hingga 29 9 Julai, Mona Lisa ada masuk satu PC Fair terbesar di Kelantan ni bertempat di KB Mall, Kota Baru, Kelantan. So, dekat situ ada jual banyak barang, ada brand-brand besar masuk dan saya ada. Kalau anda nak jumpa saya, anda boleh pergi ke PC Fair pada 27 hingga 29 hari bulan ni. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.